아, 원래 기침을 가면 안 예. 손도 크다 만부 만나한 윈두 dia banyak versi. Ada pada Kelantan, ada Sarawak, Sabah, ada lain. Ya, yeah, kalau yeah. Ahson ni? Ah saya, Yeah. Okay. Oh, Kak Amalia memang begitu trennya, ya? Ah, bukan apa. Tadi Kak Lin rasa macam nak tumbang. Kau ada tadi? Oh, ya. Yeah. Usia. Kalau saya tumbang kat sana. Siapa nak? Okay, jom. Siapa Mak Rock?